Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Wana Fitaus, Wana Semara. Number 28 on the list, ground in for CSC 301 at 9:58 AM. Assalamualaikum, my name is Muhammad Dini Jaya, number 11 on the list, clock in for CSC 301 at
Connect to audio. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sir. Oh, tadi tak dengar apa langsung? Waktu clock in tu tak dengar? Alamak. Buat jadi lebih tu lah. Tak apalah. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin sayyidina Ibn Musalim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka adun alimul hakim. Rabbi syrahli sadri wa asili amri wa hlul unkhudatan min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alim azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salam. So, let we make it clear for today. Let work last hantar bila? Dengar tak? Dengar tak? Sekarang dengar? Dengar. Oh, kamu dengar lah. Alright. Tadi orang tak dengar kan? Nampak? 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 Nampak saya. Nampak tak apa? Sekarang tak nampak. Okay. Dia ada dua tau. Dia ada dua. Satu present. Present yang kamu present setiap minggu tu. Okay. Yang kedua adalah submit. Submit source code. Okay. So submit source code yang siapa pun belum buat. So kita, dia punya due date dia adalah 3 Disember. Betul? Kalender akademik, kalender HEAUITM. Oh, tak nampak. Saya tak share screen rupanya. Ya Allah. Sabar sana. Syok sorang-sorang kan. Share screen. Tak share screen. Okay. Spiral. Okay. So, kalender akademik. Nampak? Nampak? Nampak, nampak. Kalender akademi. Ni kalender akademi mana saya punya tu? Ah, ni kan. Okay, ini dia. Semester break. Tak ada pun. Ha ni, 6 Disember. Okey, 6 Disember bukan 3 lah. Okey. Nampak. Okey. Okey. Submission source code pada 6 Disember. Boleh? Clear tak? Boleh. Let 1, 2, 3, 4. Okey. Kemudian source code. Source code. Sekejap lah, saya buka WB. Okay, so VB kamu VB kamu dia punya kat sini kan, senarai kan. So kamu tengok dia dekat mana, folder mana, open local folder. Ah,
So jumpa dia punya folder. Okay, saya open in new folder. Senang sikit. Okay, so open in new folder. Lambatnya buka keluar. Okay, so ada dia punya folder masing-masing, let 1, let 2. Kamu zipkan. Zipkan, kalau boleh pakai 7-zip. Pernah dengar 7-zip? Zipkan. And then submit yang yang zip ni. Okay, so dalam ni ada kamu punya source code dalam file nama .wb. Right. Ada kat sini. Kalau saya buka ni boleh tengoklah dia punya source code dia dalam bentuk apa nama text macam ni. Tapi sebab dia ada banyak folder kan, mungkin kamu ada banyak ni, kamu takut termiss ambil source code saja kan. Yang lain semua sekali dengan dia punya element lah, dia punya item-item lain lah. Okay, so kita zipkan file tu. Okay, so zipkan, so submit lah. Yang zip dia. So due date bila? 2 Disember. 6. 6, okay. 6. 6, betul. 2 okay. Tak nak 3. Oh, dia kan nak betul juga kan? Okay. Yang kedua, yang kedua, nombor 2, 1 source code, nombor 2 present. Okay, presentation due date dia next week, waktu presentation minggu ke 7. Hari ni lah, hari Rabu lah. So due date untuk present semua 1, 2, 3, 4 pada next week. So next week waktu lecture saya bagi sekali dengan lab 5 kan. Lab 5 lab 5 kita belum buat kan. Betul? Betul. Okay, lab 5 kita bagi minggu depan, present minggu seterusnya. Tapi minggu seterusnya adalah semester break. Betul? Pening? Tak pening? Betul-betul. So maksudnya semester break takkan nak buat, nak buat kelas presentation lah. Kita tangguh yang present lab 5 tu selepas semester break. So kamu ada masa lah waktu saya dah tak ada suara dah. Tak dengar. Tak ada suara. Sir, sir. Oh, sir. Tak dengar suara, sir. Sir, tak dengar. Hello, sir. Dengar kita orang tak, sir? Dengar kita. Entah. Hello.
Saya tak dengar. Rasa suara hilang. Tak dengar apa-apa.
Sekarang dengar tak? Sekarang dengar tak? Dengar. Alhamdulillah. Ya Allah, kenapa? Dengar, sir. Tiba-tiba terkedu, kenapa? Okey, saya ulang. Kesian kamu. Dah seronok cakap. Rupanya tak... Punya tak apa? Tak ada siapa dengar kan? Okey. Okey. So, submission lab work pada 6 Disember, betul? Submission, source code, lab work pada 6 Disember. And then presentation, last present adalah next week. Waktu presentation. Okay. So, alternatif kamu boleh pakai YouTube. Send YouTube dekat dekat ruangan yang saya dah buat dalam tempat channel kedatangan tu kan. So, channel kedatangan pun saya dah tambah DLM. Dan lain-lain, kedatangan dan lain-lain. Okay. So, saya nak tunjuk cara-cara untuk dapatkan link YouTube kamu. Okay. Mana? Share jap. Share screen. Okay, so link YouTube kamu pergi dekat playlist kamu CSC 301 11033. Apa? Okay, kalau kita tengok daripada atas kan. Okay, kita start presentation lab work tu. Okay, so nampak lab work tu. So chapter tu lab work 3. So maksudnya minggu yang chapter tu lab work 3. So present ni adalah lab work 2. Tu nampak. Kalau chapter 3 lab work 4, present dia lab work 3. So chapter 4 individual assignment, so present dia adalah lab work 4. So next week chapter 5 and then lab work 5 kan. So presentation dia adalah lab work 4 lagi. Alright, okay, macam mana nak pergi dekat kamu punya presentation? Contoh saya ambil chapter lab work 3. Stop saya kalau kata tiba-tiba. Saya ada je. Saya ada kan? Oh, ada. Saya ada. Ada. Bagi siapa yang ada jalan dulu. Apa dia? Dengar tak? Siapa yang ada jalan dulu. Yang ada je. Okay. Dengar tak? Dengar tak? Saya pause tak? Dengar tak? Dengar. Okey. Assalamualaikum. Contoh ah. Ya. Yeah. Next. Saya pula, sir. Can share. Ni saya sama. Ani siapa ni? Ni siapa nama ni? Dengar saya. Ini siapa pakai phone tadi? Saya lupa. Tuan nama, dia tulis NN je.
Okey. Nampak? Dia, dia akan keluar jawapan kat bawah ni. Lepas tu average. If dalam if kita akan dapat apa kita punya grade. Ah, grade, grade. Boleh grade lah. Haa, dia boleh grade. Haa, tukar result boleh grade lah. Haa. Oh. Label, label dekat button tu result tukar boleh grade lah. Haa, tukar dekat. Okay, coding. Okay, nampak kan? Dia punya nested if ada. Ada? Ada, ada. No function dia atas sekali sini tak. Mana nested if kau? Tak nampak ah. Atas dia? Ada atas ni sampai bawah. Tak nampak nested if ada. Dalam tu ada if? Ada. Tapi saya nak macam ada tiga. Tambah dengan ni. Dia tak ada kira pesan tapi dia. Okay, thank you. Ilya Ashika. Okay, no Ilya Ashika. Amboi, saya tanya siapa dia. Mujur saya sebut nama. Ah, great, great. Ada sini. No, no Ilya Ashika ada. Ada tak? Aji, sir. Ada, ha. Saya tanya siapa punya tadi. Tak mengaku. Saya kena tunggu sampai habis kan. Okay, so thank kamu. Thank you, sir. Thank you, sir. Yeah. Thank you, Syazwani. Good job. Next. Saya pula, sir. Okay, share. Saya pakai phone tu, sir. Jadi siapa pakai phone tadi? Saya lupa. Okay. Yang ni yang kamu ke? Yang ni Syazwani ke kamu punya? Yang mana sir? Yang yang orang ni? Ni Syazwani? Syazwani. Orang Syazwani? Orang Syazwani punya? Kamu punya yang pakai phone kan? Okey, kamu punya pakai phone. Asal phone tak nampak, cik. Sebab Syazwani tak tak share screen gitu. Recording dekat dekat saya tak dekat saya nampak penuh ni. Oh, jenuh tengok. Okey, cara share dia. Kamu tekan button share ni. Dia ada start app ni kat sini. Nampak tak? Boleh? Start add. Okay, so dia akan tambah kat belakang ni ada benda. Okay, sekali lagi. Tekan start add. And then baru copy. Baru copy dia punya URL dia. So copy URL. Pergi hantar dekat Telegram. Alright, so masukkan dalam ruangan lab yang tersebut. Kan? Boleh? Tekan komen lah, tekan komen. Macam macam clock in lah. Boleh. Alright, tu saja. Untuk apa, share URL kamu. So maksudnya kena tambah, tekan share. Lepas tu ambil kat mana video kamu. Kamu pause lah, kamu pause lah. Kalau video kamu kat depan ni, contoh kat depan ni. Kan, so kat depan ni start sini, so tekan share, start and then copy. Okay, so hantar dekat Telegram dia punya URL ni. Jadi senang sikit saya tengok dia punya kat mana kan, part mana, part mana. Boleh? Tak ada soalan kan? Tak ada soalan lah tu. Okay. Sharing. Sir, kalau nak present balik boleh ke sir? Boleh, boleh.
So untuk present balik, kamu ada dua option. Tunggu hari Rabu next week ataupun upload ke YouTube. Rabu next week, sir. Rabu next week. So kamu boleh upload ke YouTube. Sama ada nak present Rabu next week ataupun upload ke YouTube. Upload YouTube bila-bila masa lah, sebelum hari Rabu kan. So hantar dekat dekat situ. Kan. Kalau upload ke YouTube boleh hantar terus kat situ. So kamu boleh tengok contoh yang korang dah submit. Mungkin ITT440 kan. Bukan CSC ni. Diorang dah submit. Mana ni? Nampak? Okay. So macam ni lah kalau submit yang single, nama dan YouTube lah, itu je. Nama, dia ada nama nombor metrik itulah. Kan? Kalau kata ada yang group macam ni. Kan contoh dia buat group kan, dua orang. So dia hantar YouTube. Kalau present kat kelas yang tadilah. Right. Ada soalan ni? Kalau tak ada soalan, kita pergi ke individual assignment. Individual assignment, last date dia adalah last date dia bila? Okay, last date dia adalah 29 November. Boleh? Suara hilang. Suara saya hilang dia. Suara saya dah hilang semula ke? Ada saya, ada. Ha. Boleh. 29 November. Okay. Untuk individual assignment. Yang labor tu kan. Right. So clear. Sebab banyak sangat besi kan. Yang kita pakai yang ni. Yang latest. Dan senang faham. Mana satu nak kena hantar. Mana satu nak kena present. Soalan tak ada? Tak ada. Aku nak tanya individual assignment dan ke tak? Tak kena. Kau tahu jawapan dah? Individual assignment kena present ke tak? Kena. Kena. Okey, kalau kata kena, kamu hantarlah YouTube lah. Post dekat sebab YouTube. Post dekat YouTube, aku sign link ya, sir. Haa, lepas tu nanti saya letak dekat Moodle nanti. Kan? Kamu boleh letak link kat situ. Okey, so because individual assignment, semua orang buat benda yang sama kan? Kalau present yang sama, present pun benda yang sama saja. Okay, so better kamu buat dalam YouTube lah. Tak payah present dalam lab session. Boleh? Kan? Tapi saya bagi kelonggaran lah kamu nak present sebab ada yang buat lebih daripada yang dia minta kan? Okay? So, lagi power. So, better dia present lah. Lagi tak faham pula kan? Alright. Lain-lain soalan? No, sir. Alright. So kalau tak ada, so minta maaf dengan apa, bukan terkasar bahasa, terkurang bahasa. Audio hilang kan tiba-tiba. Mana boleh hilang tau. Tak faham saya kan.
Okay, so kita sudahi dengan tasbih kifarah dan suratul wal'ah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Suara hilang lagi. Baik, sir. Terima kasih, sir. Hilang, sir. Tak dengar. Ya, sir. Hilang, sir. Thank you. Thank you, sir. Assalamualaikum. Thank you, sir.